Uh, salam perpaduan salam uh, Malaysia Badani. pagi ini saya bersama-sama dengan YB Sherina ahli parlimen uh, Bukit Bendera uh, ingin mengadakan satu uh, sidang akbar uh, di mana uh, sejak permulaan tahun lalu uh, kita sedia maklum bahawa uh, kita dikejutkan dengan kes-kes uh, kejadian uh, buli uh, melalui uh, platform media sosial uh, dan juga kejadian-kejadian buli yang mengakibatkan kes-kes uh, seperti uh, mendiang Rajeswari atau Aisyah berlaku menyebabkan kita difahamkan bahawa Rajeswari atau Aisyah telah uh, membunuh diri uh, kita mengambil maklum bahawa akibat daripada kejadian yang menimpa uh, mendiang Rajeswari atau Aisyah Uh, ada uh, beberapa suspek uh, yang telah ditangkap, disiasat dan dituduh di mahkamah. Kerajaan juga telah uh, mengubal beberapa undang-undang uh, baru di bawah kanun keseksaan ataupun lebih dikenali dengan istilah uh, Asia Clause uh, untuk mencegah dan memastikan bahawa kejadian-kejadian seperti itu tidak berulang. Uh, kita juga dikejutkan Uh, tahun ini dengan kejadian yang menimpa Layarham adik uh, Zara Kistina uh, Di mana kita mendengar, mengambil maklum uh, Dan simpati tentang satu kejadian buli juga Yang sedang uh, disiasat dan dibicarakan di mahkamah Hari ini uh, saya dan YB Shalina dimaklumkan Dengan satu lagi kejadian yang sedang berlangsung Di mana uh, mangsa buli itu hadir terpaksa uh, berjumpa dengan kami dan meminta bantuan kami untuk mengadakan satu sidang akbar iaitu uh, Hemalata anak perempuan Subramaniam. Uh, di mana saya difahamkan beliau merupakan seorang saksi, salah seorang saksi dalam kes siasatan mendiang Rajeshwari atau Isha dan saya difahamkan bahawa beliau sekarang pula menjadi uh, mangsa buli. Saya difahamkan bahawa Saya dan YB Syerina difahamkan bahawa uh, Saudari Hemalata Anak perempuan Subramaniam telah membuat uh, Laporan polis Pada 22 hari bulan September uh, Tahun ini Dan uh, selepas laporan polis dibuat Beliau juga telah mengadakan satu sidang akhbar Dengan seorang aktivis Encik Syashi yang hadir Walaupun laporan polis dibuat Dan beberapa laporan-laporan susulan dibuat Dan sidang akhbar dibuat Namun suspek-suspek uh, yang terlibat dalam kejadian membuli saudari Hemalata ini masih terus menggunakan platform TikTok untuk membuli beliau uh, Di mana mereka telah membuat ugutan jenayah uh, untuk pergi ke rumah, mencederakan beliau Juga ingin uh, telah mendedahkan maklumat-maklumat uh, peribadi beliau di mana saudari himalata sekarang risau tentang keselamatan beliau. Jadi saya menggunakan kesempatan ini untuk merayu kepada Kementerian Dalam Negeri, kepada menteri, kepada Polis Diraja Malaysia supaya bertindak segera. Kita sudah pun melalui pelbagai kejadian cyber bully. Platform TikTok telah disalahgunakan oleh pelbagai pihak dan dalam kes ini yang melibatkan seorang wanita uh, yang bernama Hemalata Subramaniam saya menggesa merayu kepada Kementerian Dalam Negeri kepada menteri kepada Polis Diraja Malaysia untuk bertindak segera menangkap suspek-suspek yang terlibat uh, yang terlibat dan menggunakan peruntukan peruntukan ASIA Clause yang telah pun diluluskan oleh Parlimen untuk mendakwa suspek-suspek yang terlibat dari segi uh, isu wanita, saya menjemput YB Selina untuk memberi sepatah dua kata. Terima kasih. Saya di sini bukan sahaja sebagai ahli parlimen, tetapi sebagai seorang wanita. Jadi bila kita mendengar, seringkali mendengar kes-kes cyberbullying dan sebagainya, enough is enough lah. Ya? Orang kata, saya tegaskan pendirian di mana bullying di dalam apa jua bentuk ya bentuk secara fizikal ataupun online sebenarnya tidak tidak boleh berlaku and like i said enough is enough we had so many cases of bullying and right now it it is a ticking time bomb and it is a rush against time to make sure that when we hear such cases we don't want to hear the aftermath of of potential fatalities that happen because ya orang yang ber, kepentingan all the stakeholders and what not failed to act immediately. Jadi bila ada kes macam ni perbuatan buli ni dia sebenarnya bukan sekadar salah laku sosial. Tapi ia adalah satu orang kata kegagalan moral dan juga satu perkara yang boleh mencabar prinsip kerajaan madani. Iaitu madani di mana kita teraskan insan dan juga hormat. Jadi di sini kan kami berharaplah ya pihak kementerian dan juga especially yang pihak polis Dapat segerakan tindakan, yeah. I mean, when it comes to bullying in all forms, women are the most vulnerable. vulnerable. Kamilah yang selalu di, orang kata, viciously attacked. And our attacks, attacks that has happened to Puan Hema ni, it's very personal, very personal. And sesuatu yang tidak sepatutnya berlaku. Dan ini adalah satu, orang kata, it's a very grave concern. For her safety, and it's not just her, but there are so many other cases of current uh, online bullying that's still currently happening. But like I said, and what uh, YB Ray also said, we are here to make sure that such cases, yeah, cases which are isha and sebagainya, mm. akan The brunt has to stop right now. Uh, YB Shalina, cuma saya ingin menekankan sekali lagi saya berterima kasih seperti yang telah nyatakan oleh YB Shalina. Sebelum ini ya, kita lihat mangsa-mangsa kejadian buli semuanya wanita. Sebelum ini, mendiang Sasikanala, saya difahamkan oleh Encik a uh... Sashi ya. Eh. yang telah meninggal dunia pada tahun 2022. Beliau berusia 43 tahun dan ada 3 orang anak yang masih di bangku sekolah. Sebelum itu seorang bernama Mendiang Divya tahun 2020 yang menjadi mangsa cyberbully menggunakan handphone, platform media sosial dan TikTok. Selepas itu Mendiang Rajeshwari atau Aisyah di mana ada suspek-suspek telah dihadapkan ke mahkamah dan dituduh di mahkamah. Dan kita lihat juga adik Allahyarham Zara Kairina juga mangsa suspek seorang uh, gadis di bangku sekolah lagi. Jadi kita lihat bahawa kecenderungan suspek-suspek ini adalah untuk membuli wanita. Dan saya ingin merayu kepada pihak KDN kepada PDRM mungkin perkara ini adalah sesuatu yang tetapi tidak boleh dipandang sebagai biasa. Sebagai seorang lelaki mungkin kita boleh menerimanya. Tetapi dari aspek wanita, kaum Hawa yang lebih dilihat diberi perlu diberi perlindungan. Saya merayu, saya dan YB Shalina merayu supaya pihak PDRM mengambil tindakan yang segera untuk memastikan bahawa pihak-pihak yang melakukan buli ini diambil tindakan dalam keadaan segera. Kita tidak mahu for there to be another Asia or Zaira, Zara, Kairina or Sashikala or Divya to happen again. We cannot accept response. Kita tidak boleh melihat perkara ini berlaku lagi saya mohon tindakan diambil dengan segera. Sekian terima kasih Salam Perpaduan Salam Malaysia Madani You want to say anything? Just say us Okay uh, Right now I'm uh, facing uh, this uh, cyberbullying uh, on the TikTok platform and I was accused of uh, covering uh, evidences Uh, pertaining to uh, my friend Raj, uh, rajeshwari or aisha. so at that point of time, i've already given my full cooperation to the police. so the forensic experts and the police, they have concluded the uh, cause of death. but right now, uh, they are saying that i'm trying to hide certain facts pertaining to her case. and mr. joseph prakash uh, have approached me. To us, evidences pertaining to uh, Asia's death. So these are all crucial evidences which I cannot be uh, giving out. So that's about it. And uh, and also in in terms of my cyberbullying incident, I appeal to the MCMC and uh, our minister Fami Fazil to please come up with a mechanism where it stops fake accounts. Please implement biometrics or something which could stop this, because I think uh, I should be the last victim right now. Because there are a lot of unreported cases also, because normally uh, there's uh, no big action taken, and it's a very complicated process actually to lodge an MCMC report. So those who are uneducated actually they or not tax savvy, they will be finding it a bit difficult to lodge an MCMC report. Because we have to give the links, we have to provide the, we have to crop the videos exactly what being said, and we have to give an explanation and translation as well. And TikTok algorithm do not detect Tamil vulgar words, and the failure of TikTok detecting violations which is spoken in Tamil words need to be addressed immediately for the safety of the users. So I appeal TikTok and uh, MCMC to. Um, collaborate and collaborate and come come up with this, uh, a proper mechanism to handle this thank you okay thank you very much